Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum semua. Hari ini kita akan buat Babel Complex dan bersama saya hari ini tidak lain dan tidak bukan dan yang bukan-bukan 30 minit max set setiap exercise 5 rep. Doakan. Bismillah. Memang penat. Baru 20 minit tapi kena push. Penat tu benar tapi tak ada kejayaan tanpa kepahitan. Sekarang minit yang ke-28. Saya lagi 2 minit. Masuk minit yang ke-30. Kita try one set more. 7. 7 is ganjil. Ganjil disukai Allah SWT. Alhamdulillah, 7 set. Tandy, 6 set. Diserap, tak boleh nak berbual. Ingat, kenapa nak exercise, kenapa nak senaman, kenapa nak kena workout. Sebab kita nak fit macam Nabi. Assalamualaikum.